Selamat datang ke channel Cikgu Chong dan hari ini kita akan sambung tutorial penggunaan Kalkulator Classwiz untuk Matematik Tambahan dan topik yang akan dibincangkan dalam video ini adalah pembezaan iaitu bab 2 tingkatan 5. Jadi mari kita lihat seterusnya. Jadi dalam video ni kita akan belajar macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz ni untuk menentukan nilai kecurangan tangent kepada satu lengkung pada satu titik. Jadi kalau kita perhatikan gambar raja di sini, kita ada 3 kemungkinan untuk nilai kecurangan tangent ni, iaitu sama ada kita akan dapat kecurangan negatif apabila nilai kurang daripada sifar. Jadi seterusnya pula kalau kita dapat nilai itu adalah sifar, maksudnya adalah kecurangan sifar, dan kalau kita perhatikan garis itu adalah ratamnya. Dan untuk yang ketiga pula adalah kecurangan positif apabila nilai yang kita dapat tu adalah lebih daripada sifar, iaitu bermaksudnya kita ambil garisan tu adalah menghala ke atas. Jadi begitulah 3 keadaan yang mungkin untuk nilai kecurangan, dan kita akan belajar macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita menentukan nilai tersebut. Jadi mari kita lihat contoh yang pertama. Jadi contoh 13 ni sebenarnya saya dapatkan daripada buku teks. Jadi perhatikan raja di sebelah menunjukkan sebahagian daripada lengkung Y dan titiknya A, B dan C yang terletak pada lengkung itu. Cari ungkapan bagi dy dx dan selepas tu adalah carikan kecurangan tangent bagi lengkung pada titik A, B dan C. Jadi sebelum saya tunjukkan macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz ni untuk menentukan nilai kecurangan tu, saya akan bincangkan sedikit macam mana kita nak selesaikan soalan ini. Jadi pertama sekali kita perlu selesaikan dulu A1 ini, di mana kita perlu tentukan kita punya dy dx. Jadi untuk tentukan dy dx tu, apa yang kita perlu buat tu sebenarnya kita hanya ikutkan rumus saja, iaitu kalau kita ada y sama dengan ax kuasa n tu, kita hanya perlu ikut rumus, iaitu apabila kita nak selesaikan dy dx tu, kita akan pindahkan n tu ke depan, lepas tu kita akan jadikan n tu tolak 1. Jadi anda perlu ingat yang bahagian ni macam tu sahaja. Jadi itulah panggilnya pembezaan. Jadi kita hanya sebenarnya ikut rumus ni untuk selesaikan sahaja. Jadi kita balik kepada kita punya rumus asal, iaitu y sama dengan 2x tambah 1 per x kuasa 2. Jadi biasanya apabila kita nampak ada pecahan seperti ini, kita akan pindahkan x tu ke atas menghasilkan x kuasa negatif 2. Jadi selepas tu kita akan buat pembezaan lah, iaitu kita perhatikan x tu memang adalah kuasa 1. Jadi kalau 1 tu ditolak 1 sudah jadi sifar. Itulah kenapanya jadi 2 sahaja. Jadi kenapanya jadi 2, sebenarnya dia ada langkah ini yang dia sudah hilangkan lah. Jadi untuk buku teks tu sebenarnya langkahnya agak kurang sikit, iaitu sebenarnya dia adalah satu langkah di sini di mana 2 darab 1 lepas tu x kuasa 1 tolak 1. Jadi itulah kenapa dia hanya tinggal 2, sebab kalau 2 darab 1 tu 2, x tu menjadi x kuasa sifar. Jadi x kuasa sifar tu memang adalah nilainya 1. Jadi 2 darab 1 tu jadi 2 sahaja. Itulah kenapa depan tu jadi 2. Selepas tu untuk belakangnya pula macam mana, x tu dia akan ada negatif 2 di depan. Sebab yang bahagian ni dia sebenarnya jadi macam tu. Negatif 2 darab dengan x kuasa negatif 2 tolak 1. Jadi itulah kenapa dia jadi negatif 2x kuasa negatif 3, iaitu seperti ini. Jadi anda perlu kaji setiap langkah tu. Kadang-kadang dia tidak tunjukkan langkah sepenuhnya. Dan selepas tu dia hanya pindah balik x kuasa negatif 3 tu ke bawah menjadi 2 per x kuasa 3. Jadi itulah ungkapan yang didapati selepas kita buat pembezaan lah. Selepas tu kita nak carikan kecurangan tangent. Jadi apa yang kita perlu buat tu sebenarnya agak senang saja. Kita hanya perlu masukkan nilai x tu ke dalam rumus yang kita bezakan tadi. Jadi kita hanya perlu masukkan semua nilai x tu dan kita akan dapat nilai kecurangannya. Jadi selepas ni saya akan tunjukkan pula macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita tentukan nilai ni terus. Jadi apa yang kita perlu tekan tu, kita hanya perlu tekan yang bahagian ni, iaitu ada d lepas tu per dx tu. Jadi inilah dy dx-nya sebenarnya. Jadi untuk keluarkan fungsi itu, kita mesti tekan shift dahulu sebab dia adalah fungsi yang berwarna kuning. Jadi tekan butang ini. Selepas tu kita masukkan kita punya rumus asal. Jadi ingat di sini dia bukan masukkan rumus yang sudah dibezakan. Kita perlu masukkan persamaan tu yang sebelum, iaitu persamaan y tu.
Jadi kita perlu tekan masuk 2x tambah dengan 1 per x kuasa 2. Jadi tekan masuk pecahan 1, tekan ke bawah x kuasa 2. Jadi tekan x kuasa 2. Jadi tekan ke sebelah lagi untuk kita masukkan nilai x. Jadi yang pertama sekali itu nilai x itu adalah 1 per 2. Jadi tekan pecahan, tekan 1, tekan lepas tu tekan per 2. Jadi tekan sama dengan. Iaitu sudah kita dapat nilai yang pertama tu iaitu negatif 14. Jadi yang untuk seterusnya sebenarnya rumus tu tidak ubah. Jadi apa yang kita ubah tu kita hanya perlu ubahkan nilai x saja. Jadi kita tekan ke belakang. Lepas tu tekan lagi sekali, tekan lagi. Jadi kita perlu padamkan yang ini dulu, masukkan 1. Jadi tekan sama dengan. Dan kita akan dapat sifar iaitu sama seperti contoh tu. Lepas tu kita tekan sekali lagi untuk balik. Jadi tekan lagi delete supaya kita padamkannya 1 tu. Masukkan 2, tekan sama dengan. Dan kita akan dapat 7 per 4. Dan kalau kita nak tukarkannya kepada pecahan wajah, kita hanya perlu tekan Shift ST. Dan dia akan jadi 1, 3 per 4. Jadi sebenarnya sangat mudah saja untuk kita semak jawapan untuk keturunan tangent ini. Jadi mari kita lihat lagi satu contoh. Jadi satu lagi contoh ini, contoh 23 pun saya dapatkan daripada buku teks. Jadi diberi bahawa y sama dengan punca kuasa 2x. Cari nilai dy dx apabila x sama dengan 4. Jadi sebenarnya soalan ini memang minta kita carikan keturunan lah. Jadi apa yang kita perlu buat dahulu adalah kita mesti tuliskan x tu dalam bentuk indeks. Jadi x tu punca kuasa 2 tu menjadi kuasa 1 per 2. Jadi langkah di sini sebenarnya hampir serupa dengan contoh tadi. Kita hanya perlu buat pembezaan. Lepas tu kita ganti masuk nilai x tu untuk carikan nilai dy dx tu. Atau nilai keturunan tangent lah. Jadi di sini saya akan tunjukkan macam mana kita buat pembezaan tu. Jadi selepas sudah kita ada y sama dengan x kuasa 1 per 2 tu. Kita perlu pindahkan sikit sajalah. Kita punya dy dx tu sama dengan pindahkan 1 per 2 tu atau kuasa tu ke depan. Lepas tu yang asal tu memang tak ada nilai, maka kita tuliskan x saja dan kita akan tolakkan 1 per 2 tu dengan 1. Dan anda perlu tahu macam mana tolak pecahan tu. 1 per 2 tolak 1 tu, 1 tu akan jadi 2 per 2. Maka 1 per 2 tolak 2 per 2 tu, dia akan tinggal negatif 1 per 2. Jadi itu kenapa jadi 1 per 2 x kuasa negatif 1 per 2. Dan anda perlu ingat kita tidak boleh tinggalkan kita punya indeks tu dengan negatif. Maka kita perlu pindahkannya ke bawah. Jadi apabila kita pindah ke bawah tu dia jadi macam ni. X kuasa 1 per 2 positif di bawah. Dan kita perlu tukarkannya kepada bentuk punca kuasa 2. Sebab dia adalah per 2. Jadi 2 punca kuasa 2x. Jadi itulah hasil perbezaan kita untuk dy dx. Selepas tu kita hanya perlu masukkan nilai 4 tu ke dalam x kita, iaitu bahagian ini. Dan kita akan punca kuasa 2 kan 4 tu menjadi 2. Jadi jawapan akhir tu adalah 1 per 4. Jadi sekali lagi macam mana kita gunakan kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita semakkan jawapan. Jadi kita mesti kena tekan shift, lepas tu tekan butang ini dan dia akan keluar seperti ini. Dan ingat kita mesti kena tuliskan rumus yang asal untuk y tu. Maka di sini adalah punca kuasa 2x. Dan kita tekan arrow ke depan tu supaya kita sampai kepada x sama dengan. Dan kita perlu masukkan nilai 4 tu. Tekan sama dengan. Dan kita akan dapat sifar 0.25 iaitu sama seperti 1 per 4 lah. Cuma yang satu itu adalah dalam bentuk perpuluhan, satu itu dalam bentuk pecahan. Jadi begitulah perkongsian untuk kali ini, iaitu macam mana kita gunakan kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita menyemak jawapan untuk menentukan nilai keturunan tangent apabila nilai x tu diberi. Jadi begitulah video kali ini. Jadi saya percaya selepas perkongsian ni mungkin ada antara anda yang berminat untuk membeli kalkulator Classwiz ni. Jadi seterusnya saya akan tunjukkan satu tutorial macam mana kita boleh membelinya di Casio Official Store di Shopee Malaysia yang saya rasa sangat berbaloi. Jadi tanpa melengah masa, mari kita saksikan. Jadi Cikgu Chong sekarang akan demo kepada anda macam mana nak membelinya. Jadi Cikgu Chong sudah letakkan link dalam setiap video tutorial mengenai kalkulator Classwiz ni. Jadi anda tekan mana-mana satu saja. Selepas tu anda tekan bahagian penerangannya dan anda akan nampak terdapat link item kalkulator Casio Classwiz ni. Jadi anda boleh tekan link tersebut dan pastikan telefon anda sudah memasang aplikasi Shopee Malaysia. Dan di sini anda boleh tekan add to cart dan dia akan link anda ke aplikasi Shopee Malaysia.
Jadi kita akan pergi ke laman yang menunjukkan Casio Scientific Calculator FX570EX dan harga originalnya adalah 79, dan ini sellernya adalah Casio Official Store iaitu casio.os. Dan di sini kalau anda perhatikan terdapat satu tawaran iaitu free L-shape folder. Jadi ini adalah satu tawaran khas yang ditawarkan oleh Casio Official Store. Selepas tu anda tekan add to cart. Dan di sini saya nak kongsi dengan semua macam mana kita nak masukkan satu kod diskaun khas daripada channel Cikgu Chong. Tu tekan tick dulu. Lepas tu anda masukkan di sini, tekan enter shop voucher code. Tekan show huruf kecil CCW iaitu singkatan nama saya lah. Lepas tu tekan apply dan anda akan dapat jimat lagi RM5. Jadi di sini anda punya harga tu menjadi 74 sahaja. Selepas anda masukkan semua kod tu, anda boleh buat pembelian lah. Jadi itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi.